berapa kursi kedai? Ni dah dapat. Hujan pula. Oh, sayang. Kursi sikit. Kedai. Harus tolong ibu. Tolong ibu. Sapu. Sekejap lah. Mana lah dia tahu apa. Okay. Duduk. Bilik. Pindah dah. Ini hari ke berapa tak tahu lah. Susu. Banyak lagi ni. Bismillahirrahmanirrahim. Banyak lagi barang ni. Sikit-sikit. Yeay. Semua barang. Thank you. Anda nak tolong ayah. Saya rasa buka pintu. Ayah, angkat. Pasang langsir. Kalau beli langsir tadi nanti langsir ibu. Nanti. You like it? Yes. Bye. Hujan lah. Yeay. Nah, saya tak kena lagi. Banner dah sampai. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. So big. Alhamdulillah. Terang orang nampak kau. My God. Besar gila. Luar. Luar. Saya pasang. Aku pasang sendiri ya. Dengan ulat bulu ke bawah tu. Tengok. Terima kasih.